Jam nào Kelly? Jam. Press OK. No, press OK. Press OK. OK, papi kata. Doja. Have you showered? Kali kau makan susah. Let's play. Sekejap ya. Eko poci ya. Okay. Gula kau makan susah. Gula. Oh, what a bravo. Shame. Ayo, wajah habis tu. Ada lain. Happy. Yay, ribbon, ada ribbon. Ada ribbon. Nice. Rika, is it nice? Good? Tak lang ah. Hmm? Say cut, tak lang. Beat, pak, Lisa. Kita bit dia tak kerja sama ni ya. Apa ni? No. Kenneth and CJ. Kenneth.